Walaupun sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia telah tamat, pengisian patriotisme perlu disemarak. Dalam masa sama, Menteri Komunikasi Fahmi Fadil menzahirkan terima kasih kepada RTM. Tahniah saya ucapkan, pasukan berupaya. Tidak ada orang kata tak nampak macam apa-apa meja yang berlaku. Tahniah. Ini membuktikan profesionalisme, pengalaman, keupayaan pasukan di RTM. You are among the best. Dan saya sangat bangga ada pasukan seperti RTN. Sementara itu, Ketua Pengarah Penyiaran Datuk Suhaimi Sulaiman optimis RTM sentiasa memberikan yang terbaik kepada penonton. RTM dari hari ke hari kita sentiasa mencari, mungkin melihat cara-cara baru yang boleh kita tambah lagi nilai dan juga kreativiti kita.